menjelang aksi Persahabatan Bola Sepak Malaysia menentang Jordan malam ini. Penyesuaian permukaan padang di Stadium Nasional Bukit Jalil menjadi antara cabaran harus didepani skuad pelawat menentang Harimau Malaya. Menurut pemain tengahnya Yusuf Al-Rawashdeh, penggunaan rumput jenis cowgrass di Stadium Nasional Bukit Jalil sememangnya perkara baharu buat pemain Jordan. Ini kerana skuad terkenal dengan julukan The Chevrolet Rose itu jarang sekali beraksi permukaan padang jenis sedemikian. Justeru Jordan yang dibimbing Vital Balkelmans perlu segera menyesuaikan diri jika ingin melakar keputusan positif. This first time in my life I saw like this type of grass. But I think because I know the weather is the rain is strong and I know they put like this type of grass, so we have to adapt very quick. Yusuf ditemui ketika sesi latihan rasmi pasukan Jordan di Bukit Jalil.